kat kaki. Jangan pegang tu sayang. Okey, okey, sekejap. Nanti mama pijit. Sekejap ke sayang maju? Sekejap ke ti? Okey, okey, okey. Picit dulu, picit dulu. Saya berat ini. Kena bagi seko-seko. Kalau tidak berbuat. Slow-slow boleh tak sayang? Titi. Titi macam tu. Apa kena dulu cantik awak tu? Tu, tu, tu. Sabar-sabar. Dia ni kan lebat mini memang. Oh, ya Allah. Bagi gerak tangan mama. Okey, tunggu. Tunggu, tunggu, tunggu. Okey, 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 okey. Cik dulu. Sabar, Titi. Sabar, sabar, Titi. Sabar. Okey, okey. Okey, pijak lagi. Mama pijak, bagi mama pijak saya. Comoknya. Tak puas lagi. Kalau ikut dia ni, mau dua tiup benda tu dia nak makan sekali hadap. Ni ni lagi. Dah. Habis dah.